Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera saya ucapkan kepada para penonton di luar sana, terutamanya kepada mahasiswa-mahasiswi ambilan diploma sesi 2020-2021. Kembali bersama saya bersua lagi. Saya Afika Cailan, pengacara rasmi anda, pengacara majlis anda pada hari ini dalam slot yang kedua iaitu First Year Experience. Dalam slot ini, saya akan ditemani dengan tetamu jemputan kita yang sangat istimewa iaitu yang berusaha Prof. Madya Dr. Afandi Ahmad, Timbalan Naib Chancellor Hak Ehwal Pelajar dan Alumni ataupun lebih dikenali sebagai TNC HEPA. Untuk makluman semua, TNC HEPA merupakan salah seorang alumni UTHM. Jadi dalam slot ini, beliau akan menerangkan serba sedikit kepada kita semua, khususnya kepada para pelajar mahasiswa baru berkenaan penerokaan kehidupan sejenak melangkah ke alam universiti. Jadi, saya dengan berbesar hatinya ingin mempersilakan yang berusaha TNC HEPA untuk bersama-sama saya di sini bagi memulakan slot perkongsian kita pada hari ini. Assalamualaikum, Prof. Waalaikumsalam. Apa khabar? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Jadi sebelum saya menyerahkan slot pada pagi ini kepada yang berusaha TNC HEPA, suka saya ingatkan kepada para penonton semua, jika ada sebarang soalan boleh kemukakan di ruang komen di bawah yang tertera. Jadi tanpa melengahkan masa, saya menyerahkan slot pada ini kepada yang berhormat yang berusaha Profesor. Silakan, Prof. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Saya ucapkan kepada khususnya anak-anak pelajar yang sedang bersiaran bersama pada pagi ini di kolej-kolej kediaman di Pagoh. Kita ada kolej kediaman Pagoh 1, kolej kediaman Pagoh 2 dan juga kolej kediaman Pagoh 3. Dan saya harap dalam tempoh sehari dua ini telah dapat tidur dengan lena dalam suasana yang baharu, bukan lagi di rumah setelah barangkali begitu lama berehat di rumah masing-masing, sekarang menghirup udara yang baru, udara segar di bumi Pagoh, insya-Allah. Jadi insya-Allah pada pagi ini saya sangat gembira dan teruja kerana dapat bersama-sama walaupun tidak secara fizikal, tidak bertemu secara orang kata mata bertentang mata, tetapi kita bertemu di dalam skrin pada pagi ini dan saya akan cuba untuk membantu sebenarnya untuk memberikan pandangan, berkongsi pengalaman seperti mana yang disebutkan oleh saudari pengacara tadi. Sebenarnya saya juga sama seperti adik-adik pelajar pada pagi ini. Bezanya ialah saya telah mendaftar di UTHM pada tahun 1998, iaitu saya rasa telah lama, dan pada pagi ini kita akan berkongsi satu topik yang saya fikir sangat penting dan utama iaitu first year experience. Maknanya apa? Kita akan bercakap pada pagi ini mengapa pengalaman pada tahun pertama sebenarnya sangat penting, sangat mustahak. Jadi saya amat berharap adik-adik pelajar, anak-anak pelajar walaupun bersiaran daripada bilik masing-masing di meja-meja belajar, mungkin ada yang berkongsi komputer dengan kawan-kawan, tetapi dapat memberikan tumpuan dan yang paling utama juga sebenarnya silalah mencatat perkara-perkara yang penting. Slide pembentangan nanti akan dikongsi dan saya fikir tak ada masalah untuk di sesi hujung pada pagi ini kita akan jawab sekiranya ada apa-apa persoalan yang ingin diajukan. Jadi peranan saya pada pagi ini selama satu jam saya kira ini adalah untuk memudah cara. Dan sebenarnya sesi pada pagi ini saya cuba juga mengendalikannya dalam mod yang baharu. Apa maksudnya kebiasaan baharu? Sebenarnya apabila berlaku COVID, proses pembelajaran dan pengajaran banyak berlangsung secara dalam talian. Dan pada pagi ini sebenarnya para pelajar bolehlah menganggap ini satu kelas sebab nanti saya akan beri juga beberapa latihan ataupun tugasan dan insya-Allah diharap para pelajar akan dapat memberikan kerjasama yang baik. Barangkali kita boleh mulakan dengan slide yang pertama. Okey, saya dah sebutkan tadi sebenarnya kenapa tajuk first year experience ini dipilih. Sebenarnya bukan sahaja di Malaysia, malah di luar negara sebenarnya banyak ditekankan oleh setiap universiti kepentingan pengalaman pembelajaran pada tahun pertama. Lebih-lebih lagi sebenarnya pada pagi ini saya berdepan dengan anak-anak pelajar yang sebenarnya beralih dari sistem persekolahan kepada sistem universiti. Dan ini sebenarnya adalah satu cabaran yang hebat. Kalau saya boleh kenang pengalaman saya pada tahun 98, memasuki UTHM dari SPM bukanlah satu pengalaman yang mudah. Ya, kerana sebenarnya kita dah terbiasa dengan sistem persekolahan dan kita beralih kepada sistem universiti yang sebenarnya menuntut diri kita menjadi individu yang lebih berdikari. Di sekolah sebenarnya kita telah berdikari, tetapi perjalanan di universiti menuntut kita melakukan lebih kerja keras dan juga lebih kesungguhan. Supaya misalnya ada adik pelajar pada pagi ini yang bersama dengan saya, insyaAllah selama 3 tahun bersama UTHM. Persoalan yang saya ingin timbulkan ialah apakah yang adik-adik pelajar inginkan dalam tempoh 3 tahun bersama UTHM. Dan sebenarnya yang saya cukup bimbang, kami kepimpinan universiti juga amat prihatin, adakah pada tahun yang pertama ini para pelajar akan dapat seberapa banyak persiapan-persiapan dibuat sebelum meneruskan pada tahun kedua dan juga tahun ketiga. Sebenarnya adik-adik pelajar yang telah mendaftar baru hari yang ketiga pada hari ini, ada yang telah mendaftar pada 4 hari bulan, semalam juga ada yang baru mendaftar. Sebenarnya perjalanan diploma ini tidaklah lama. Tidaklah lama. Walaupun dikatakan 3 tahun sebenarnya, nanti kalau boleh bersetuju dengan saya bila dah nak convocation, pejam celik dah habis pun. Sebenarnya pembelajaran di kampus lazimnya mengambil masa mengikut sistem semester hanyalah kurang lebih 14 minggu. Bayangkan selepas 14 minggu belajar akan ada peperiksaan dan kemudian bercuti. Jadi kalaulah kita jumlahkan sebenarnya 3 tahun itu bukanlah satu tempoh yang panjang. Jadi sebelum saya memulakan, saya sebutkan tadi ini umpama kuliah. Jadi saya ingin mendapatkan kerjasama semua yang berada di seluruh pelusuk kampus Pagoh ini untuk bersama-sama terlibat menjayakan percubaan awal kita, sesi interaktif dalam pembelajaran pada pagi ini. Ya, iaitu kita akan menggunakan satu platform yang dinamakan Slido. Jadi saya pun akan bereksperimen. Kita nak tengok juga sebenarnya adik-adik pelajar di kampus ini dah bangun ke belum, ataupun dia sebenarnya sebab tak kena buka kamera kan, sebab ini melalui YouTube. Jadi sebenarnya kita pun tak tahu dia dah mandi ke tidak mandi lagi pada pagi ini. Jadi kita harap dia dapat berikan kerjasamalah menyahut soalan-soalan saya yang akan saya kemukakan melalui Slido. Jadi kita boleh masuk kepada ruangan Slido untuk 3 soalan. Okey, jadi sebenarnya kita akan mencuba dan kita nak tengok sebenarnya ada respons tak daripada adik-adik pelajar kita di college di bilik masing-masing ini. Mereka perlu masuk kepada slido.com. Jadi semua orang boleh mungkin gunakan telefon ataupun guna juga komputer kalaupun sedang bersiaran menerusi YouTube. Okey, Alhamdulillah. Jadi maknanya kita lihat di situ pelajar-pelajar boleh masukkan kod hashtag Afandi supaya pelajar-pelajar ingatlah nama saya. Jadi kodnya Afandi. Jadi kita dapati jawablah soalan itu. Apa perasaan anda pada masa ini? Selepas bangun pagi pada pagi ini, mengikuti MTM buat julung kalinya secara digital, apa perasaan? Jadi kita dapati di sini kita boleh cerap. Berapa ramai? Sepatutnya kita ada 864 orang yang dimaklumkan mendaftar semalam. Adakah kita dapat sampai angka 864. Saya tak pasti, dan ini juga saya fikir satu latihan yang bagus untuk kita menguji liputan internet di kampus Pagoh. Maknanya laju ataupun tidak. Jadi kita dapat lihat pelajar-pelajar itu ada tulis yang, ingat saya harap tulis yang baik-baik juga ya. Ada yang tulis mantul Pak Abu di situ. Saya pun tak tahu, tak sabar jumpa jodoh. Malak Naim Comel. Jadi ada yang gemuruh. Tapi yang makin besar perkataannya di situ adalah excited. Teruja juga di situ. Oh, ada yang hashtagkan nama saya. Terima kasih. Saya harap dia bersama sampai habislah. Ada yang masih mengantuk, kita lihat di situ ada yang tulis masih mengantuk. Paling hype, ada yang apa tu, takut. Wow. Tapi kita cuba menunggu lagi supaya lebih ramai para pelajar yang sebenarnya akan bersama-sama dengan kita pagi ini. Oh, adakah mungkin belum sarapan pagi kerana ada yang tulis masih lapar? Ataupun saya rasa dia mungkin belum kena seleranya dengan selera Pagoh. Dia masih lagi, mungkin dia orang Kelantan ke kan, orang Kedah ke, jadi dia lain selera di Pagoh ni. Jadi dia tak ada selera, ataupun dia masih lagi homesick. Bersemangat, oh nampaknya ada yang sedih. Jadi facilitator juga kena bantulah. Ada adik pelajar yang mungkin sedih ni, dia mungkin tak biasa berjauhan dengan keluarga. Kita akan tunggu. Alhamdulillah, kita rasa nampaknya respons agak baik dan laju. 347. Okey. Siapa yang girlfriend nama Aina tu tak payahlah type kat situ. Nama Aina pun keluar, nanti semua nama keluar. Ada yang tulis mixed feeling. Dah tentu saya pun jangkakan sebenarnya mereka ni kumpulan yang bertuah. Melalui MTM yang saya rasa paling relax. Tak perlu tunggu bas. Kalau tak pagi ni dah nak kena tunggu bas, nak beratur, kena pergi di shared facilities barangkali. Kali ni hanya duduk, kena mandilah patutnya ya. Duduk di depan komputer, buka komputer dan berdepan dengan maklumat. Semalam saya sebenarnya dapat ke beberapa blog. Di A13 dan A10, saya nak tengok sebenarnya pembelajaran kendiri itu apa. Sebab dalam jadual MTM semalam adalah pembelajaran kendiri. Bila saya pergi ke beberapa rumah, rupanya pembelajaran kendiri ni memang betul-betul kendiri. Ada yang tengah sibuk nak basuh baju, ada yang tengah sibuk tengok Netflix. Jadi banyak benda yang pelajar-pelajar buat secara bersendiri. Tapi sebenarnya dia adalah satu cabaran yang besar kerana pelajar berdepan dengan banyak sangat maklumat. Saya tanya apa grup yang mereka ada. Mereka tunjuklah beberapa grup WhatsApp, beberapa grup Telegram. Dia kata banyak sangat mesej. Tak tahu yang mana satu penting. Jadi saya pun kata video ini penting, maklumat ini penting. Okey, nampaknya kita baru separuh, 441. Saya harap adik-adik pelajar yang berada di rumah itu mungkin bolehlah, kalau ada kawan-kawan yang masih tidur, boleh kejut, boleh bantu. Sebab MTM kita banyak slotnya hari ini. Bermula dengan yang pagi tadi, ucapan aluan oleh Provost dan beberapa penerangan tentang kampus Pagoh. Saya rasa selepas ini juga ada beberapa sesi-sesi yang penting. Nampaknya majoriti memilih excited. Mereka teruja. Mungkin saya nak cek juga ada perkataan-perkataan yang menimbulkan apa tu? Solos tadi. Solos tu apa? Mungkin dia rasa solo lagi kot. Dia nak mencari rusuk dia. Rusuk yang belum cukup. Lapar tadi saya dah sebut. Homesick. Mungkin. Yang mungkin tak pernah berjauhan dengan keluarga, dia akan rasa homesick. Mungkin urus setia nanti kita boleh beralih pada soalan 2. Mungkin bila dah 500 lah kot saya rasa ya. Mungkin sekejap lagi 500. Saya takut tak sampai 500 ni. Takut dalam 300 orang lagi masih tengah dalam bilik air ke apa. Kita dapat tengok di situ. Oh, ada yang tu keluar lagi nama Aina, popular betul nama Aina ni. Naruto pun keluar. Giovanna ni apa? Saya pun mungkin dah terlalu tua jadi tak tahu apa yang dia maksudkan ni. Ada yang tulis shock, ada yang ingin tahu, ada yang mungkin rasa panas. Dia ada tulis panas tu, mungkin kipasnya tak berpusing. Kot lah saya rasa, tapi ada juga yang tulis sejuk. Jadi dia bercampur aduk ni sekarang ni. Bersemangat. Okey, alhamdulillah. Gemuruh, mungkin dia juga rasa nervous. Okay, kita tunggu lagi. Sangat bersemangat, bagus. Aina ada 2 di situ. Excited ada juga di situ, happy, gembira, teruja. Kenapa dia berhenti 495? Maknanya macam tak cukup orang ni. Jadi mungkin ini juga facilitator boleh bantu. Mungkin kalau sesiapa yang berada di sekitar college kan juga boleh bantu. Oh, okey, alhamdulillah dari 514. Dia terus melonjak. Maknanya internet di Pagoh ini juga bagus. Very flash. Mungkin kita boleh beransur pada soalan yang kedua, saya rasa, yang kita nak uji juga pelajar-pelajar kita punya maklum balas. Okay, kita sedang tunggu soalan yang kedua. Saya harap semua pelajar-pelajar di college bersedia. Kita masih lagi kekal di Slido sebenarnya. Okey, kita akan mula aktifkan soalan yang kedua. Soalan yang kedua yang di tengah. Rating poll tu. Okey, mungkin boleh di present mode kan. Soalan itu adalah soalan yang mungkin lebih menjurus kepada perbincangan kita pada pagi ini. Kita bertanya sebenarnya apa kebimbangan pelajar-pelajar yang paling utama. Kita akan dapat lihat nanti, kalau tadi ada dalam sekitar 500 lebih. Oh, tadi itu yes, yang ini. Yang tadi tu open questions. Nyatakan tahap kesediaan diri. Soalan yang kedua. Kita tanya pelajar kena rate diri sendiri daripada 1 bintang sampai 5 bintang. 5 itu paling bersedia, 1 paling tak bersedia. Nampaknya ada 2% yang sangat tak bersedia nak jadi seorang pelajar universiti. Ini maknanya satu perkara yang besar ni untuk kita fikirkan. Tapi dapati graf itu 37% sangat bersedia. Tapi kita akan tengok sekarang baru 300 orang. Nampaknya yang 5 tu dah mula menurun, 4 tu dah mula menjadi majoriti, 1 dan 2 tu nampak begitu minoriti, 4 ni macam bersedia lah juga kan, tapi dia taklah sangat. Jadi 5 dia dah mula tak confident, dia dah mungkin masuk di grup yang nombor 4 itu. Kita akan tunggu juga nanti, mungkin sekitar sampai 500. Nampaknya 5 makin turun ni. Maknanya peranan kita dalam minggu ini juga besar. Maknanya kesediaan mereka mungkin perlu dibantu. Sebab ramai juga yang mungkin belum bersedia. Kita kena beri fokus pada grup 1, 2 dan 3 tu. Sebenarnya kalau grup 1 tu sangat rendah, baguslah kan. Tapi kita dapati ada si grup 1, grup 2 dan juga grup 3. Dan grup 4 itu majoriti. Grup 5 nampaknya semakin kurang dari 30%. Kesediaan ini sangat penting. Sebab kita faham dia beralih daripada sistem sekolah kepada sistem universiti. Jadi macam mana kita nak bantu? Okey, kita mungkin boleh beralih kepada soalan yang ketiga. Ini kita jelas nampak maknanya majoriti bersedia. Okey, kita akan teruskan dengan soalan yang ketiga. Boleh main futsal yang keluar. Cabaran yang paling dibimbangi. Okey. Nampak? Sekarang ni majoriti semua kata apa? Semua okey je. Tak ada hal lah. 31%. Kalau majoritinya kekal sampai habis, okey-okey, kita nak tengok graf nombor 1 tu kekal ataupun tidak. Maknanya mereka tak risau pasal masa, alhamdulillah. Maknanya mereka boleh mengurus masa dengan sangat baik. Mereka tak risau masalah kewangan, bagus. Mereka tak risau pasal pilih kawan. Mereka rasa mereka boleh memilih kawan dengan baik, mereka boleh memilih aktiviti dengan baik. Majoriti rasa okey. Ini juga bahaya. Kadang-kadang kita rasa okey, sebenarnya tak okey pun. Kenapa kita rasa okey? Sebab kita tak tahu apa-apa. Sebab tu kita rasa macam everything's fine. Nanti kita akan tengok. Mungkin menerusi pembentangan saya lepas ni, dia akan mula rasa, alamak, macam ni ke yang akan berlaku di universiti? Betul lah, majoriti diploma ni bagus kot, semua okey-okey. Jadi macam okey, dia orang cool je. Relax je. Pilih aktiviti pun dia tak risau sangat. Urus masa pun dia tak risau. Okey, dah 484. Betul lah. Pengacara majlis, saya pun rasa panik juga ni bila semua orang okey. Macam saya pula yang tak okey. 35% daripada 500 orang kata dia okey. Jadi sepatutnya hari ni boleh capai 864. Ikrar petang ni patutnya tak ada masalah sebab semua pelajar ini pelajar-pelajar yang okey. They are fine. Jadi mungkin peranan kita 3 tahun ni tak susah sangat. Kena mungkin bantu sikit-sikit je kan. Dia nak jalan tu sikit-sikit je lah kita kena bantu. Tapi kalau kita lihat, isu yang besar di situ juga adalah mengurus masa dan saya rasa ini perkara yang sangat penting untuk kita bincangkan juga. Okey, kita mungkin boleh tutup kita punya sesi Slido, kita akan masuk pada slide pembentangan yang berikutnya. So okay, tadi saya dah sebutkan bahawa anggaplah ini macam satu kelas di mana sebenarnya daripada slide yang pertama tadi ataupun seawal saya mula memberikan perkongsian dan insyaAllah sampai di hujung nanti saya harap semua pelajar-pelajar baru akan buat catatan dan juga mengambil perkara-perkara yang penting. Dan insyaAllah di hujung tu nanti kita akan buat satu sesi pertandingan yang mana pelajar-pelajar akan boleh sertai pertandingan ini dan insyaAllah adalah sedikit hadiah RM50, RM40 dan RM30 untuk dimenangi. Jadi sebenarnya jawapan-jawapan kepada soalan di hujung sesi ini ada dalam pembentangan yang saya akan kongsikan pada sesi ini. Ada beberapa bahagian yang penting. Pertama saya kena sebutkan di sini bahawa UTHM begitu dekat dengan jiwa saya. Sebagai seorang super senior, seperti mana yang saya sebutkan tadi ketika awal saya mendaftar di UTHM dan saya fikir saya diberikan satu amanah yang besar bertugas di UTHM dan hari ini diamanahkan sebagai seorang timbalan Naib Chancellor yang menguruskan hal ehwal pelajar dan juga alumni. Dah tentulah apabila pelajar-pelajar baru masuk melihat adik-adik junior, sebenarnya saya tak begitu merasakan diri saya macam TNC sangat. Tapi lebih kepada macam pagi ini, anggaplah yang kongsi ini adalah abang-abang senior yang memberikan pengalaman dan mungkin sedikit teguran serta peringatan terhadap perkara-perkara penting yang perlu diambil perhatian sepanjang khususnya pada tahun pertama pengajian. Dan setakat hari ini saya telah bertugas di beberapa tempat di UTHM dan saya fikir pengalaman ini boleh membantu untuk saya membimbing para pelajar sekalian. Saya rasa mewakili universiti belum terlewat untuk kita ucapkan selamat datang kepada semua pelajar baru dari seluruh pelosok negara, dari Perlis sampai ke Sabah dan juga Sarawak. Dan sebenarnya kita harap MTM walaupun dalam keadaan kebiasaan baharu, kita perlu mematuhi pelbagai SOP, para pelajar dapat melaluinya dengan sangat baik. Kita ada memberikan satu kad sebenarnya kepada pelajar-pelajar baru ketika mereka mula mendaftar semalam dan juga kemarin. Saya tak pastilah sama ada pelajar-pelajar baru dah lihat tak card ini, iaitu tertulis di situ mesej untuk pelajar baharu UTHM. Situasi sekarang tak sama, banyak kekangan kita perlu patuhi dan kita kena mengikutinya dengan sepenuh hati, dan kita juga ada bekalkan topeng muka, pelitup muka dan juga hand sanitizer kepada semua pelajar baru. Sebenarnya dia adalah satu isyarat bahawa kita sangat gembira terima pelajar baru dan kita ingin sentiasa memberikan perkhidmatan yang terbaik. Saya harap pelajar-pelajar baru dah baca mesej yang kami sediakan menerusi kad ini. Saya akan pecahkan sesi pada pagi ini, sebenarnya konten dia, kandungan dia kepada beberapa bahagian yang penting. Yang pertama, saya nak bercakap pengalaman pada tahun pertama sangat penting untuk kita sentiasa ingat asal-usul kita. Maksudnya apa? Dalam ayat yang mudah, kita tidak boleh lupa dari mana kita datang. Ya, saya menyaksikan sendiri bagaimana terujanya. Kalau tadi dalam Slido adik-adik tulis teruja, excited. Sebenarnya kita juga saksikan perkara itu apabila saya cuba bersembang dari kenderaan ke kenderaan sepanjang drive-thru registration. Walaupun SOP kita kata sepatutnya satu pelajar dengan dua ahli keluarga. Tetapi kita dapati penuh satu kereta. Kita pun tak marahlah. Cuma kita di situ dapat bahawa ahli keluarga sebenarnya sangat teruja. Dan malah bila saya bersembang, banyak juga saya tersilap. Bila saya tanya, pakcik hantar anak ke? Maka yang jawab pun, bukan hantar anak, sebenarnya hantar cucu. Jadi maknanya, kita dah letak SOP satu pelajar plus dua ahli keluarga pun tidak begitu diikuti. Tapi tak mengapa. Kita masih mengikut apa peraturan yang boleh, dan kita dapati bukan hanya ibu, bapa, adik-beradik, malah datuk dan nenek juga sangat teruja menghantar adik-adik pelajar semua. Jadi persoalan yang sama juga ingin saya timbulkan. Saya harap seawal tahun pertama, sampailah selesai pengajian diploma, dan setelah berjaya kelak, kita tidak boleh lupa siapa diri kita, dari mana kita datang. Saya tunjukkan barangkali foto ini. Seingat saya pada tahun 97, dan ini adalah satu foto yang begitu nostalgic untuk diri saya sebagai senior. Dan baju yang saya pakai, mungkin boleh check lah dalam gambar tu yang mana satu saya. Dah tentulah saiznya dah tak sama. Di situ salah seorangnya saya dengan berbaju T MHS waktu itu, Minggu Orientasi. Dan pada masa itu sebenarnya kita sedang melakukan program khidmat masyarakat. Dan ketika masuk di UTHM, sebenarnya kita rasa sangat bersyukur dan bertuah sebab kita tahu ramai orang lain mungkin tak ada peluang itu. Tetapi Alhamdulillah, di UTHM saya rasa saya telah dapat menimba begitu banyak ilmu. Saya telah berguru dengan pensyarah-pensyarah yang sangat hebat. Saya telah dikelilingi oleh warga UTHM, staf-staf di UTHM, tak kira peringkat mana, tak kira pejabat mana yang telah membina diri saya. Alhamdulillah, saya kongsikan juga satu foto peribadi pada tahun 2008 apabila saya ditawarkan beasiswa untuk melanjutkan pengajian PhD di Brunel University London. Waktu itu, apa yang saya fikirkan ialah bagaimana saya boleh membuatkan, dah tentulah pertama UTHM bangga dengan saya, Malaysia bangga dengan saya, dan dah tentu diri saya sendiri. Seawal tahun pertama ketika saya buat PhD di London tak mudah. Tetapi saya sentiasa memberikan peringatan pada diri saya, walaupun kita ni mungkin datang daripada tak pandai pun cakap orang putih sangat. Tetapi inilah peluang yang baik dan inilah masanya. Alhamdulillah, Allah berikan kejayaan ketika saya melanjutkan pengajian tersebut. Adik-adik pelajar boleh tengok foto tu. Jadi saya pun rasa teruja. Di sebelah saya itu adalah Deputy Head of School, Profesor Louis Robel, menyampaikan penghargaan terhadap kejayaan pada masa itu. Saya akan bercakap perkara yang mungkin lebih berat sedikit. Tadi saya dah sentuh tentang asal-usul. Sekarang sebenarnya ialah bagaimana kita lakukan perubahan diri. Sebab itu minggu ini dipanggil Minggu Transformasi Mahasiswa. Apa maksud transformasi? Maksudnya kita berharap dalam minggu ini, kalau tak boleh buat 10, kita buat 1. Apa maksud yang saya sebutkan sebagai buat 1? Buatlah satu perubahan baru. bila datang ke bumi Pagoh, inilah tempat kita boleh melakukan hijrah. Betul? Kita dapat kawan-kawan baru, kita dapat senior baru, kita dapat pensyarah-pensyarah baru. Maka bagaimana perubahan yang kita boleh lakukan? Saya tunjukkan di sini ada dua komponen yang utama, iaitu sekolah. Semuanya telah selesai melalui sistem sekolah. Selesai dan telah menjadi sejarah. Tingkatan 1 sampai tingkatan 5, darjah 1 sampai darjah 6 dah selesai. Betul, mungkin SPM hari itu cemerlang. Alhamdulillah bagus, dapat masuk UTHM. Tetapi kena ingat, itu hanyalah tiket untuk masuk UTHM. Dan dia sudah kita tinggalkan sebagai satu sejarah. Sekarang kita beralih kepada universiti. Maksudnya apa? Perlumbaan pada hari ini adalah sama untuk semua orang. Semua orang perlu bermula di garis permulaan yang sama. Bila garis permulaannya? Hari ini. Jadi kalau hari ini saya menyampaikan taklimat ini tapi mungkin ada yang rasa tak penting, saya bimbang. Sedangkan apabila kita memasuki universiti, inilah peluang untuk kita buka lembaran baru dalam kehidupan kita. Dah tentu ada banyak kemahiran yang kita tak tahu. Dah tentu diploma tak sama dengan SPM. Kan? Diploma pengajiannya hanya mengikut sistem semester. Tetapi SPM, kita belajar daripada tingkatan 4, kita kumpul tingkatan 5 dan kita duduki SPM. Berbeza. Tetapi belajar di universiti, minggu depan dah mula minggu pertama. Kan dah mula minggu pertama. Mungkin minggu kedua, dah ada pun kuis. Jadi dia tak sama macam SPM yang mungkin ujiannya sedikit lewat dan kita boleh kumpul kita punya, orang kata ulang kaji itu. Ini benda-benda yang tak sama. Dan yang kedua saya kena sebut di universiti contohnya. Pelajar-pelajar diploma ni mendaftar pada semester khas kan. Jadi mereka cuma mengambil barangkali 5 kredit katakan. Katakan 5 kredit. Kuliahnya mungkin hari Selasa dan Rabu. 2 hari. Jadi hari lain nak buat apa? Ini yang saya katakan sistem yang berbeza. Dan universiti adalah satu tempat untuk pelajar-pelajar, adik-adik pelajar memikirkan sebab tak akan ada orang yang paksa. Tak akan ada orang yang orang kata seolah-olah pegang rotan. Mesti datang kelas. Mesti buat prep. Kalau siapa yang terbiasa dengan sistem sekolah asrama, saya bimbang dia lagi terkejut. Kalau di asrama, kita ada bunyi loceng mungkin. Kena pergi prep. Kita suka tak suka buatlah juga kan. Tapi di universiti, tak ada. Kebebasan itu, kunci kebebasan sepenuhnya terletak pada kita. Jadi bagaimana kita nak menggunakan kebebasan itu. Saya suka diagram ni. Cuma di studio pada pagi ni kalau ada basikal pun bagus. Kita mungkin boleh uji macam mana kita mengayuh basikal. Saya percaya semua orang pernah mengayuh basikal. Hampir semua orang insya-Allah boleh bawa basikal. Insya-Allah tak susah sangatlah. Tetapi semua orang mengayuh basikal dengan kayuhan yang tak sama. Sebab laluannya juga tak sama. Kalau boleh tengok kepada rajah itu, boleh tak kita jangka apa halangan yang akan berlaku pada bulan depan? Kita tak boleh jangka. Seperti mana berlakunya COVID, tak semua orang jangka sehebat ini tekanan yang kita akan hadapi. Tak semua orang jangka kita tidak akan bertemu bersemuka untuk kuliah hingga menuntut semua orang belajar dari rumah. Kita tak jangka. Saya nak timbulkan di sini, kalaulah seolah-olah analoginya mengayuh basikal itu ketika di sekolah rendah, kayuhnya mungkin 5 km per jam. Macam balance tak balance lah. Kejap-kejap kaki turun satu. Tak boleh laju. Bila naik sekolah menengah, adakah kita guna kayuhan yang sama? Mungkin berbeza. Kerana contoh di sekolah menengah dah jumpa matematik. Tak cukup rupanya nama matematik. Ada pula matematik tambahan. Matematik yang biasa ni pun rasa macam susahnya nak faham. Ada pula matematik tambahan. Dah tentu kita perlu kaedah belajar yang berbeza. Bila masuk diploma, daripada SPM kepada diploma, dah tentu ini pun satu pengalaman yang susah. Kalau tengok saya punya lukisan itu, contohlah berbukit bukau. Kalau nak naik bukit, takkanlah seolah-olah orang kata guna gear yang biasa. Dah tentulah kena pecut sikit. Ini yang saya cuba nak berikan gambar ini dan di situ ditunjukkan bagaimana Einstein katakan kalaulah kita hanya buat perkara yang sama berulang-ulang tanpa ada perubahan, tetapi kita harapkan hasil yang luar biasa, sebenarnya kita tergolong di dalam kumpulan yang dipanggil tidak siuman. Ini kita tak mahu. Maknanya apa? Seolah-olah cara belajar masa sekolah rendah, sekolah menengah, bawa masuk UTHM Pagoh, tapi nak dapat first class dalam diploma. Ini mungkin tak berlaku. Keajaiban begini mungkin tak berlaku. Sebab usahanya sama. Malah kalau saya boleh kongsikan di sini, diploma itu katakanlah 5 semester, kaedah semester 1 pun tak sama dengan semester 2. Kerana silibus semester 1 barangkali sedikit ringan. Semester 2 dah mula lebih berat. Jadi kaedah pembelajarannya pun tak boleh sama. Jadi saya harap pesanan dan gambar basikal ini bolehlah kalau nak print, letak dekat loker ke, dekat meja belajar. Supaya ingat kita perlu sentiasa melakukan perubahan-perubahan. Boleh pergi yang ni, berikutnya slide-nya. Tak bergerak yang ni. Saya punya ni tak bergerak. Okey. Sekarang kita nak bercakap. Kenapa first year experience penting? Jadi kita dapati contohnya, kalau adik-adik daftar 2020, insyaAllah akan bergraduan 2023. Soalan saya ialah, yang masuk 864 orang. Saya tak nampak muka semua ni. Kalau selalu bila sesi begini saya nampak. Saya boleh panggil datang ke pentas. Sekarang saya tak nampak. Saya tanya melalui screen. Daripada 864 ni, berapa ramai yang nak dapat kelas pertama? Mungkin kamu akan tanya saya, boleh ke semua orang dapat first class? Dah tentu jawapan saya boleh. Kita tidak ada kota. Kita tak ada katakan contohnya first class tak boleh 10 orang je, tak ada. Sekarang ni saya nak supaya pada tahun 2023 sekiranya semua orang tadi tulis sangat teruja dan nak jadi orang yang luar biasa, usahakan supaya usaha itu usaha orang yang kelas pertama. Macam mana ciri-ciri mereka yang dapat first class ini berusaha dengan sangat gigih. Sebab itu saya tulis di situ. Yang atas itu yang warna biru di slide itu, hanya orang yang matang sahaja boleh bawa diri. Nanti saya akan terangkan matang yang bagaimana. Penting sifat matang ni. Walaupun saya tahu yang diploma ni kebanyakannya umur 18 tahun. Kematangan kita tidak ukur dari segi angka umur. Tetapi bagaimana cara kita berfikir. Ini yang pertama. Yang kedua, mengapa first year experience ini penting juga? Ingat hanya orang yang ada growth mindset. Apa maksud growth mindset? Orang yang sentiasa positif. Okey, dapat belajar di UTHM Pagoh. Saya bila sembang-sembang, saya ada tanya juga. Dia kata sebenarnya saya tak tulis pun UTHM ni nombor 1. Tapi dapat pula UTHM ni. Maka saya kena nasihatkan. Kenalah ubah sedikit mindanya. Sebut dulu Alhamdulillah syukur. Dapat tempat. Sekarang kena ubah pemikiran bagaimana nak hargai tempat ini dan menjadikan UTHM Pagoh ini tempat yang mencipta kecemerlangan untuk diri anda. Sebab kalau anda dah masuk UTHM Pagoh tapi masih lagi fikiran malamnya masih mimpi universiti lain, masih mimpi contohnya katakanlah matrikulasi ke apa, saya rasa anda tak boleh move on. Anda tidak boleh keluar untuk menjadi orang yang lebih cemerlang. Ini yang saya bimbang. Okey, saya tunjukkan satu carta ini bagaimana penting perancangan strategi. Ini sedikit akademik ya. Dan saya kena buat disclaimer di sini bahawa mungkin carta ini tidak boleh digunapakai oleh semua diploma. Sebab kurikulumnya mungkin sedikit berbeza-beza. Tetapi apa yang saya tunjukkan ini adalah secara umum bagaimana pelajar-pelajar diploma bermula dari semester khas yang kalau nampak di situ di dalam slide dilabel dengan kredit A. Dan kemudian kita ada semester 1 nanti kredit B, kredit C dan kredit D. Huruf A sampai huruf G itu adalah jumlah kredit. Maksud jumlah kredit ini, di sekolah saya tahu tak ada sistem kredit. Jadi mungkin mereka tak begitu faham. Nanti ini akan diterangkan oleh semua penasihat akademik dan kerjaya. Tapi saya beri gambaran awal sedikit. bahawa bilangan kredit itu adalah gambaran jumlah beban kursus yang diambil oleh semua pelajar. Jadi kalau pada semester khas katakanlah bilangan kreditnya 5, nanti semester 1 bilangan kreditnya 17 katakan. Maksudnya bebannya lebih berat. Bila bilangan kredit itu lebih berat, lebih banyak kursus yang diambil. Maka bila lebih banyak kursus yang diambil, maka tumpuan yang lebih sepatutnya diberikan. Maka betul lah seperti mana yang saya sebut tadi, kayu basikal, semester khas tak boleh sama dengan semester 1. Tak boleh sama dengan semester 2. Dan saya harap carta ini boleh digunakan untuk pelajar-pelajar mula menjangka, kalau saya nak dapat first class, 3.5 ke atas untuk pelajar-pelajar diploma, saya kena jaga pointer saya macam mana. Tapi kena ingat, pada hari dan zaman yang mencabar ini tahun 2020, first class sahaja tak mencukupi. Kita perlu pelajar-pelajar yang ada nilai tambah. Saya akan cerita selepas ini. Boleh hulurkan saya punya iPad tadi. Saya nak tunjuk kepada pelajar-pelajar baru. Mungkin kalau kamera boleh bantu saya juga. Mungkin pada masa yang sama, saya harap pelajar-pelajar yang berada di kolej kediaman masing-masing boleh masuk kepada link itu. Yang mana sebenarnya boleh masuk dan ini adalah e-books. Kalau mungkin kamera boleh zoom untuk di bahagian yang ini. Sebenarnya dia adalah e-books. Iaitu dia adalah buku elektronik. Dan seperti mana yang tertera di skrin, di yang saya bercakap ini, dia adalah buku dan ada isi kandungan yang penuh di sini. Saya harap semua pelajar-pelajar baru akan download. Ini free saja, tak kena bayar. Jadi boleh scan QR code itu ataupun masuk kepada pautan yang diberikan. Dan sebenarnya di dalam buku ini sebenarnya sangat lengkap apa yang kita ceritakan tentang universiti bukan hanya untuk lulus. Apa maksud dia? Belajar di universiti bukan hanya untuk lulus. Tetapi kita berikan semua panduan itu di dalam buku ini. Saya tunjukkan contohnya. Kemahiran-kemahiran belajar yang penting pun boleh. Jadi kalau pelajar-pelajar dah download, dia akan nampak benda yang sama. Muka surat yang sama ada contohnya kemahiran mencatat nota, kemahiran mendengar dalam kuliah. Saya mungkin masuk contoh yang ini juga, nanti akan jumpa muka surat khas untuk jam belajar pelajar. Dalam buku ini dia komprehensif. Dan jangan ingat macam saya jual buku lah, ni bukan jual produk lah. Memang buku ni saya sediakan tapi saya tak ambil untung pun. Tapi kita e-book pelajar-pelajar boleh gunakan ni. Boleh nampak ada diperincikan semua benda. Jadi hari ni, sebab itu sesi ni penting, dia sangat bermaklumat, pelajar kena dengar apa saya cakap dan kena download apa yang saya suruh. Maknanya kalau saya suruh download, dapatkan for free. Mungkin saya pergi satu benda yang penting juga. Di sini. Okey, yang di sini. Okey. Ini adalah pelan kampus UTHM Pagoh. Ini sebenarnya penting. Sebenarnya di dalam buku ini ada juga panduan-panduan begini yang boleh membantu pelajar-pelajar baru untuk dia lebih faham. Dan saya percaya nanti fasilitator juga akan bantu terangkan secara virtual tour lokasi-lokasi ini, sebab nanti bila minggu depan setelah tamat kuarantin 14 hari itu akan berlaku proses PDP. Jadi mereka perlu juga cari ruang-ruang kuliah. Jadi kita tak mahu nanti dia tak tahu nak pergi mana. Jadi ini semua maklumatnya ada di dalam buku-buku ini. Dan saya harap download, baca. So maknanya malam ni boleh buat macam seolah-olah homework lah orang kata. Tengok kepada buku ni apa yang terkandung dan bagaimana nak memahami betul ke tak betul, universiti ni bukan hanya untuk lulus. Ada macam-macam information. Ingat saya dah sebut bahawa ini bukan sekolah, ini universiti. Jadi saya tak bolehlah nak bacakan setiap muka surat. Jadi saya cuma beritahu ini bahan yang penting contohnya. Dan mungkin boleh diulang kaji secara sendiri. Kalau tak faham contohnya, dah tentu boleh tanya kepada saya dan juga fasilitator yang lain. Saya akan teruskan kepada bahagian yang lain. Okey, MTM. Semalam saya bila pergi ke blok-blok tu, saya tanya juga pelajar tahu tak jadual MTM. Jadi sekarang kita berada pada hari 6 hari bulan. Slot yang ini slot yang kedua dan nanti selepas ini ada beberapa slot lain. Contohnya ada slot PTPTN, ada slot daripada global. Saya minta tolong adik-adik pelajar beri komitmen dan bertanggungjawab. Maksud saya apa? Maksud saya ialah tidak ada orang akan pantau kita lalui MTM ini. Maknanya kena hadir walaupun secara dalam talian. Make sure semuanya diikuti. Hari ini kita ada sampai malam sebenarnya. Dan esok kita ada program My Future. Dan juga taklimat dengan PPUK, Pusat Pengajian Umum dan Co-Curriculum. Ini juga penting. Kita dalam sistem MTM kebiasaan baru ataupun norma baru ini, dia banyak meletakkan tanggungjawab yang penuh kepada diri pelajar sendiri. Jadi kita amat harap pelajar-pelajar kata teruja jadi mesti juga bertanggungjawab pada diri sendiri. Okey, berikutnya. Macam tak ni. Okey. Saya kena promote juga. Tadi dah promote produk buku. Sekarang ni kena promote pula. Saya minta tolong supaya semua pelajar-pelajar baru juga sentiasa bersama, iaitu untuk like ataupun follow Facebook, Instagram saya lah sebagai TNC, kerana banyak juga bahan-bahan yang kita akan kongsi menerusi saluran sosial media ini. Dan juga kita ada satu grup Telegram khas untuk pelajar-pelajar yang kita panggil Students at HEPA UTHM Channel. Jadi banyak maklumat. Di situ juga banyak iklan-iklan. Bukan iklan yang tak berguna ya. Iklan program-program yang penting yang pelajar-pelajar boleh ambil manfaat menerusi saluran Facebook, Instagram dan juga Telegram ini. Okey, sekarang saya nak cakap benda yang makin berat. Ada 5 benda yang penting. Apa itu kematangan? Tadi saya dah sebut kan, kalau nak lebih berjaya di universiti ni kena matang. Matang ni bukan pasal umur, alamak saya cuma 18 tahun, jadi saya belum matang. Nantilah tunggu saya dah tahun akhir kot, saya rasa saya belum puas enjoy. Tak bolehlah cakap macam tu ya. Kematangan sangat penting. Kematangan ini adalah bagaimana seseorang itu berfikir, berfikir dan membuat keputusan untuk bertindak. Maksudnya, mula-mula dia fikir, oh hari ni MTM. Kan dia tahu, oh saya kena cari jadual MTM kat mana, contoh dia berfikir. Kemudian dia kena bertindak, oh saya kena sediakan komputer, saya kena sediakan telefon contohnya. Kemudian saya kena catat nota. Dan kemudian contohnya dia kena nilai. Oh adakah maklumat yang saya dapat ini dapat saya gunakan? Ataupun ada perkara-perkara lain yang kita perlu buat untuk kita tambah baik. Saya beri sebenarnya 5 perkara yang penting untuk menempui alam universiti. Pertama, matang dari segi apa? Matang memilih kawan. Kawan-kawan penting. Kan? MTM kali ni bila semua di bilik mungkin tak begitu terasa. Kalau yang sebelum-sebelum ini, kadang-kadang nak tunggu bas pun kena tunggu kawan. Nanti bila dah mula sesi PDP, dia tak turun dari bilik. Kenapa tak turun lagi? Saya tunggu kawan saya belum turun. Contohnya. Kedua, dia kena juga matang dalam membuat keputusan. Matang tak buat keputusan, contohnya apa? Kolej selepas ini katakan majlis perwakilan pelajar, majlis kepimpinan pelajar, persatuan-persatuan pelajar, persatuan pelajar diploma contohnya. Dia buat program. Pelajar-pelajar baru rasa nak join atau tidak. Ini kemahiran membuat keputusan. Kematangan dalam buat keputusan. Kalau mungkin dia tak matang, buat apa dia kata susah-susah. Kan? Kita duduk bilik lepak-lepak, sudahlah main game. Contoh. Kita tak payah join. Jadi maknanya dia telah tidak matang dalam membuat keputusan. Tadi saya tanya berapa ramai yang bimbang tentang mengurus masa. Betul. Mengurus masa ni isu klise. Daripada dulu buat jadual tapi tak pernah ikut. Susah betul buat jadual ni. Puas macam-macam warna guna. Tapi tak pernah ikut jadual. Sebab sebenarnya kita tidak mengawal masa kita. Saya sebut di situ juga kena matang dalam mengisi nilai diri. Universiti adalah tempat yang bebas. Bila saya sebut bebas ni, jangan pula fikir boleh masuk blok perempuan, boleh masuk blok lelaki. Bukan bebas begitu yang saya maksudkan. Bebas dalam erti kata, semua orang diberi ruang, hak dan peluang yang sama untuk mendapat seberapa banyak pengalaman. Ini sangat penting. Ruang ini ada dan terbuka. Siapa yang lebih berjaya, dia akan merebut peluang ini. Jadi kita tak boleh harapkan orang lain untuk bantu kita. Dan yang akhir tu ditulis bagaimana matang atau tidak nak pilih aktiviti. Aktiviti apa nak pilih? Adakah aktiviti yang bermanfaat ataupun aktiviti yang sekadar relax-relax, okey-okey, yang akhirnya tak menambah nilai dalam diri. Okey, saya sebutkan tadi contohnya. Nak pilih kawan yang macam mana? Adakah mesti kawan satu rumah ke satu kursus ke? Tak kisahlah. Kan kalau diploma awam, nak kawan diploma elektrik, tak kisahlah. Tapi pesanan saya, nasihat saya ialah belajarlah berdikari. Apa maksud berdikari? Berdiri di atas kaki sendiri. Jangan tunggu orang suap. Maklumat mungkin ada banyak di grup. Kadang-kadang kita jadi tak ambil tahu. Tak boleh. Jadi kita kena check supaya kita ambil berat dan ambil tahu. Dan kalau nak jadi lebih baik, kita mesti ada rakan-rakan yang boleh tegur kita. Betul Kawan-kawan yang boleh nasihatkan kita. Kalau kita terpesong sedikit, bagaimana kawan kita boleh bantu kita, ingatkan kita. Kalau kita tak pergi kuliah contoh kan, kita kena cari kawan yang boleh bagi nasihat. Kenapa tak datang kuliah contoh kan? Bukan kawan yang, aku tak datang kuliah hari ni lah, saya bukan nak ajar. Tolong sainkan. Tapi sekarang dah tak guna sistem sign. Jadi dah tak ada peluang macam tu. Kita harap pilihlah kawan yang boleh menegur kita. Dalam membuat keputusan ini, kita tak mahu sebenarnya ada sikap apa? Asal boleh. Sekarang ini adalah peluang. Kalau kita hanya buat lebih-lebih kurang, saya minta maaf lah walaupun ini bersiaran secara siaran langsung, mungkin juga ditonton bukan hanya oleh anak-anak pelajar tapi juga ibu bapa. Tapi saya sampaikan secara jujur, saya akan nasihatkan anak-anak pelajar ni, kalaulah benar mereka tak minat belajar, sebenarnya saya memang nasihatkan lebih baik tak payah teruskan. Sebab sebenarnya saya tak mahu anak-anak pelajar ini mengecewakan ibu bapa. Kalau dia berada di UTHM pun, dia berada di universiti pun, tetapi dia tidak buat dengan sepenuh hati, tak buat dengan sepenuh jiwa, timbulkan masalah contohnya, masalah salah laku, masalah tata tertib, yang akan kecewa sebenarnya nanti adalah ibu bapa. Ini saya rasa satu pelaburan yang merugikan. Jadi sepatutnya pelajar kena bertanggungjawab. Saya dah sebut tadi pasal mengurus masa. Mengurus masa ni yang utama, berapa ramai orang cek masa dia pergi mana? Audit. Malam tadi tidur 8 jam. Hari ni main futsal 2 jam contoh. Belajar berapa jam? Oh, saya belajar 6 jam. Betul ke 6 jam? Buka buku 6 jam betul. Belajar 6 jam belum tentu. Mana nota? Tutup balik buku, keluarkan balik, tak payah tengok nota. Boleh keluar tak balik seperti mana yang ditulis di dalam ringkasan slide dan sebagainya. Belum tentu. Jadi kita kena sentiasa audit. Dan pelajar-pelajar juga saya nak nasihatkan kena kenal pasti kelemahan diri. Hari ini menerusi slot yang saya kendalikan ini, saya buka ruang kepada pelajar-pelajar. Lepas mungkin petang nanti ada waktu rehat sedikit, duduk seorang-seorang, termenung sekejap. Jangan lama-lama. Termenungnya sekejap, duduk, cuba fikir. Oh, tadi pagi TNC dah kata saya kena tahu kelemahan diri saya apa. Jadi tahu tak kelemahan diri apa? Contohnya, kalaulah ada pelajar kata dia seorang yang memang sentiasa perlu disuruh. Kan dia tak boleh kalau orang tak suruh sebab dia dah biasa mak suruh contoh belajar-belajar kat sini tak ada siapa nak suruh. Maka dia kena cari satu mekanisme bagaimana dia boleh teruja untuk melakukan tindakan secara sendiri. Ini penting. Jadi sebab tu tadi saya kata kawan-kawan yang positif. Berapa ramai kawan yang kata, jom belajar? Tapi kawan yang jom main game, ramai. Ini yang kita kena sama-sama fikirkan. Dan yang akhir tu saya tulis, saya dah sebut tadi, hari ini cemerlang akademik saja tak cukup. Ramai orang dapat straight A. Betul kan? Tetapi kita nak orang yang juga ada kemahiran insaniah. Penglibatan aktif dalam kokurikulum. Terlibat dalam aktiviti kepimpinan. Yang mahir bersukan, yang hebat bersukan. Mungkin dulu wakil sekolah, yang dulu wakil drama, wakil pidato, wakil pembarisan, wakil inovasi, wakil choral speaking. Sebutlah apa je yang awak tak main. Tampilkan diri. Dan berikan sumbangan itu kepada UTHM supaya awak juga boleh menjadi juara di UTHM. Ada macam-macam pertandingan yang juga boleh dilakukan di peringkat universiti. Okey, yang ini saya nak kena sentuh juga. Sebab saya bersembang-sembang dengan pelajar-pelajar juga semalam, kita dapati sebenarnya pelajar-pelajar yang masuk ke diploma pada hari ini, mereka tidak melalui pembelajaran secara dalam talian ketika di sekolah hari itu. Mereka dah habis sekolah pun. Jadi sekarang di universiti kita boleh pecahkan sesi pembelajaran ini kepada dua. Satu adalah bukan dalam talian. Apa maksud bukan dalam talian? Dia pecah pada dua di situ. Apa? Satu pembelajaran secara bersemuka. Yang ini lazim, norms. Sebelum ini, pembelajarannya adalah secara bersemuka. Face to face. Kan? Tetapi yang kedua itu adalah pembelajaran bukan secara dalam talian. Maksudnya tak bersemuka. Dia boleh jadi pelajar akan dihantar menerusi pos ataupun pensyarah hubungi lalu telefon dan sebagainya. Tapi saya percaya mungkin keadaan itu agak kurang berlaku. Yang lazim berlaku adalah bersemuka. Tetapi yang saya nak sentuh adalah yang warna ungu tu. Yang di sebelah kanan slide itu, di mana pembelajaran secara dalam talian ini yang pelajar-pelajar akan hadapinya agak mencabar kerana dia boleh dipecahkan secara segerak dan juga tidak segerak. Maksud secara segerak ni contohnya ialah sekarang. Ketika sebab itu tadi saya kata anggaplah ini kuliah. Kuliah saya hari ini mengajar subjek first year experience kan. Sebab itu tadi saya kata ada kuis nanti di hujung. Jadi saya puas berceloteh ni, tak tahulah orang dengar ke tidak kan. Bercakap di sini macamlah saya rasa orang semua dengar. Harap-harap macam itulah. Maksudnya secara real time, masa nyata. Saya cakap pelajar dengar. Jadi pelajar perlukan talian internet. Jadi kita gunakan kalau perasan contohnya YouTube, kita gunakan Zoom, kita gunakan Webex, Facebook Live dan sebagainya. Tapi ada lagi satu mod pembelajaran iaitu secara tidak segerak. Yang mana mungkin pensyarah letak videonya awal. Jadi pelajar kena self-learning. Ini yang sebab tu semalam saya pergi round dan saya nak tanya pelajar-pelajar faham tak self-learning ni apa. Self-learning ni maknanya apa? Contoh pensyarah dah letak nota kuliah dia dekat YouTube. Dia kata, okay, minta pelajar kelas A tengok video. Jadi tanggungjawab itu tanggungjawab pelajar. Maknanya pembelajaran itu berlangsung secara tidak segerak dan bukan real time. Baiknya apa tidak real time? Boleh belajar bila-bila masa. Kan? Kalau macam sekarang kena duduk depan komputer ni ketika saya sedang berceramah berceloteh ni. Tapi kalau secara tidak segerak, bukan real time, tengok yang recorded, mungkin malam nanti nak tengok. Sebelum tidur sambil tunggu bas boleh tengok di mobile phone pun boleh juga. Jadi maksud saya apa? Slide ini nak menekankan bahawa pembelajaran hari ini semakin mencabar. Dulu semuanya semuka. Jadi jumpa dalam kelas. Jadi mungkin tak begitu mencabar sebab kita dapat jumpa pensyarah. Sekarang bila online nak tanya pensyarah pun mungkin agak mencabar sikit. Dan semua ini adalah berpusatkan pelajar. Apa maksud berpusatkan pelajar? Belajar di tempatnya adalah pelajar. Student centered. Bukan lecturer centered. Sebab yang belajar tu pelajar. Pensyarah ni cuma dia punya facilitator sahaja. Saya masuk kepada bahagian yang paling akhir. Saya nak bercakap tentang adab, ilmu dan juga keberkatan. Ini perkara yang penting sebenarnya. Saya kena pesan di bahagian penghujung ini untuk pelajar-pelajar memahami bahawa sekarang kita berada jauh daripada ibu bapa masing-masing. Kan? Jadi nak kata pengetua akan tengok seorang demi seorang pun saya rasa agak sukar untuk kita lakukan sebab bilangan pelajarnya ramai. Jadi saya ambil kesempatan ini sebenarnya sebagai orang tua, sebagai wakil ibu bapa pelajar-pelajar, saya kena tekankan supaya semua pelajar-pelajar khususnya misalnya yang beragama Islam, solat hendaklah sentiasa dijaga. Yang kedua, dari segi pemakaian, aurat juga mesti dijaga. Saya ni mewakili ibu bapa adik-adik pelajar, anak-anak pelajar. Jadi saya kena pesan begini, jaga juga pergaulan. Maknanya kena sentiasa menjaga batasan antara laki-laki dengan perempuan, antara yang tua dan muda, kena sentiasa saling menghormati. Dan kena juga sentiasa menjaga adab. Apa maksud adab? Adab ni bukan hanya pertuturan. Hari ini kita mungkin dicabar dengan adab di social media. Kan nanti bila ada ruangan chat room contoh kan. Jadi nak bertanya soalan juga ada adabnya. Kan? Kalau nak tulis di Twitter juga ada adabnya. Nak tulis di Facebook juga adabnya. Ada adabnya. Jadi saya kena pesan, semua yang ada di digital platform ya, akan kekal menjadi digital signature. Jadi pelajar-pelajar kena hati-hati. Nak upload video, nak upload gambar, nak tulis komen, semuanya kena dibuat dengan sangat berhemah. Dan yang di situ saya tunjukkan juga, kena jaga niat kita apa. Kalau macam hari ni baru hari ketiga ataupun hari kedua, niatnya dah mula melengkor ke tempat lain, saya harap patahkan baliklah lepas dengar saya punya sesi ni. Luruskan balik, niatnya ini adalah untuk menimba ilmu. Okey, sekarang saya nak ulas sedikit soalan-soalan yang akan kita tanya sebagai kuis. Jadi dah habis dah ni, kuliah saya dah habis. Seolah-olah ini dah nak periksa dah ni. Soalan saya yang pertama, cuma dia kata situ sertai dan menangi. Kalau siapa nak hadiah RM50, RM40, RM30 cash, boleh. Sama-sama turut serta. Soalan saya yang pertama di situ ialah, apakah rumusan utama kepada buku universiti bukan hanya untuk lulus. Maksud dia apa? Maknanya soalan saya yang pertama ni, jawapan dia pelajar-pelajar kena downloadlah buku tu dulu. Kan, jadi baru boleh buat summary. Itu dia punya tips. Pelajar selalu tanya tips apa ni? Saya dah bagi tips jawapannya kat mana. Soalan dua, saya tanya di situ, apakah dua kaedah dan contoh? Dua kaedah dan contoh PDP secara dalam talian. Ada tadi saya dah terangkan. Saya dah sebut pasal segerak tak segerak. Saya dah bagi contoh Webex ke Zoom ke Facebook. Itu boleh cari slide yang mana tadi. Kemudian tadi saya dah sebut juga pembelajaran berpusatkan pelajar. Saya dah sebut dan tekankan bahawa student-centered learning ini, pembelajaran itu terletak pada pelajar. Ini mungkin sedikit idea. Soalan 4 dan 5 ni agak terbuka. Mudah je soalan 4 dan 5 ni. Soalan 4, nanti sebelum hantar jawapan kena snap foto, make sure ada gambar orang, gambar awak lah. Dengan ruang belajar awak. Dekat meja belajar lah di asrama. Snap, selfie lah kan, senang kan. Kalau tak pesuh, kawan lah tolong ambil kan. Itu soalan 4. Jadi soalan 4 ni markah free lah. Senang je. Dan soalan 5, soalan 5 ni very tricky. Yang mungkin menentukan pemenang pertama, 2 dan 3. Dengan tidak melebihi 30 patah perkataan, siapakah diri anda? Senangnya soalan. Siapa diri anda? Saya Afandi Ahmad. Tak maulah jawab macam tu. Siapa diri anda ni soalan yang sebenarnya sangat tricky. Hanya orang yang tahu kelemahan dia, yang tahu kekuatan dia, dia akan boleh terangkan. Oh, saya namanya ABC. Saya seorang yang committed. Saya seorang yang ingin menjadi pelajar cemerlang di UTHM kampus Pagoh contohnya. Okay? Saya dah terangkan 5 soalan begini. Dan bagaimana nak sertai? Ni yang mencabar juga. Tujuan saya nak latih pelajar-pelajar baru diploma 864 orang bagaimana menghantar email kepada TNC. Ini satu cabaran baru. Jadi nanti saya akan lapor kepada Executive University, kepada Dekan Pusat Pengajian Diploma, saya dapat tak 864 email. Jadi facilitator kena bantulah, kena campaign supaya 864 orang ni committed, sebab tadi semuanya committed. Hantar email kepada tnchepa@uthm.edu.my sebelum 10 pagi 8 Ogos hari Sabtu. Ada masa lagi. Hari ni baru hari Khamis. Kita nak belajar macam mana buat assignment. Sebab di universiti ada deadline. Walaupun tinggal sehari macam mana nak buat ni? Sempat kena download, sempat kena revise. Inilah universiti. Sebab itu tadi saya kata sesi ini juga berjalan seperti mana kuliah di universiti. Seolah-olah saya beri kuliah dan sekarang saya berikan tugasan itu. Jadi saya harap sebagai pensyarah kursus First Year Experience pada pagi ini, pada pukul 10.01 8 Ogos saya dapat 864 email. Kalau saya cuma dapat 8 email, maka maknanya saya tak penat lah. Sebab 8 email je nak semak. Jadi bagilah saya penat sikit untuk semak 864 email. Biarkan batch diploma 2020, satu batch yang cipta rekod. 100% submit tugasan ini. Saya harap perkara ini akan berlaku. Dan di bahagian yang penghujung ini, saya akan membacakan doa. Dan saya harap yang beragama Islam boleh bersama-sama dengan saya. Dan yang lain juga akan boleh orang kata bertafakur. Kita kena sentiasa banyak berdoa. Sebab walaupun saya tahu, tadi saya dah sebut, saya kata saya datang pagi ni, saya sangat gembira, saya teruja nak berkongsi, tapi siapalah saya? Kan? Saya ini hanya orang biasa saja yang diamanahkan menjalankan tugas sebagai TNC dan membimbing pelajar-pelajar. Jadi apa yang saya boleh buat, contohnya saya boleh dekati pelajar-pelajar, saya boleh beri tunjuk ajar, dorongan. Tetapi selebihnya ialah terletak pada diri pelajar. Dan sebab itu saya fikir saya juga kena sentiasa berdoa. Supaya pertama misalnya perjalanan MTM di kampus Pagoh ini akan berjalan dengan lancar. Kita faham sekarang dalam suasana COVID kita juga berdoa tak mahu perkara-perkara yang tak diingini berlaku. Jadi insya-Allah kita akan bersama-sama doa dan saya harap kita berdoa daripada lubuk sanubari yang sangat ikhlas dan kita kena ingat juga saya selalu pesan dengan pasukan HEPA khususnya kita berdoalah ketika orang lain tak tahu apa yang kita doakan. Maksud saya tu kita doakan kesejahteraan orang lain, ya. Jadi saya akan mulakan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada pagi ini kami telah bersama-sama berkumpul dalam majlis ilmu ini. Engkau berikanlah ya Allah keampunan atas dosa-dosa yang telah kami lakukan. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon, kami merayu kepadamu. Engkau berikanlah keberkatan kepada Minggu Transformasi Mahasiswa yang akan berjalan di UTHM Kampus Pagoh ini. Engkau lindungilah kami, ya Allah, daripada sebarang ancaman, kesusahan dan juga sebarang masalah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah anak-anak pelajar yang mendaftar di UTHM Kampus Pagoh ini anak-anak yang cemerlang, anak-anak yang taat, anak-anak yang akan berjaya bukan hanya di dunia tetapi juga di akhirat. Berikanlah kepada anak-anak ini, ya Allah, kekuatan untuk mereka sabar dalam menuntut ilmu ini. Berikanlah mereka kekuatan untuk bersungguh-sungguh dalam perjuangan mereka. Berikanlah mereka, ya Allah, sifat-sifat yang mulia, sifat-sifat yang terpuji, agar mereka ini menjadi anak-anak yang soleh dan solehah, menggembirakan kedua ibu bapa mereka. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau berikanlah kebahagiaan dan kesejahteraan kepada kedua ibu bapa kami, kepada guru-guru kami. Ya Allah, Engkau peliharakanlah ibu bapa, kaum keluarga yang telah menghantar anak-anak mereka di Pagoh ini agar telah selamat sampai ke destinasi masing-masing. Ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya kami ini insan yang sangat lemah. Siapalah kami tanpa pertolongan dan bantuan daripadamu, ya Allah. Engkau berikanlah, ya Allah, anak-anak yang menuntut ilmu di UTHM ini, ya Allah, hati yang terang, akhlak yang baik dan berikanlah mereka kepintaran akal agar dapat menerima ilmu dengan mudah dan dapat menjalankan tugas menjadi pelajar-pelajar yang cemerlang dan seterusnya mencipta kejayaan-kejayaan yang membanggakan. Peliharalah kami, ya Allah, daripada sebarang azab, daripada sebarang kekufuran, daripada sebarang kesusahan. Berikanlah kami berkat dan juga bimbingan-Mu. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa baraka wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Jadi saya mungkin rumus sedikit. Pertama saya dah sebut tadi adalah seawal perbincangan kita, kita kena sentiasa ingat asal usul kita. Kalau kita datang dari keluarga yang susah, contohnya, takkan kita nak berterusan menjadi mereka yang susah? Kalau kita dilahirkan miskin, adakah kita hanya nak merungut? Adakah kita juga nak mati dalam kemiskinan? Jadi saya minta tolong, kalau datang dari keluarga susah, tahu asal-usul. Kalau datang sekalipun daripada keluarga yang mudah dan orang kata kaya, ingatlah, itu bukanlah untuk menjadi tiket kita mendabik dada dan tidak mematuhi perkara-perkara yang betul. Yang pertama. Yang kedua saya sebut tadi apa? Di universiti adalah tempat melakukan perubahan diri. Ingat saya mungkin jumpa adik-adik dalam sesi begini je. kita tak dapat nak jumpa hari-hari. Jadi tak mungkin saya dapat berikan peringatan hari-hari. Sebab itu tadi saya minta kalau boleh like dan follow IG, sebab kadang-kadang saya selalu gunakan juga social media untuk terus berinteraksi. Saya sangat terbuka, pelajar-pelajar boleh DM saya di IG, boleh inbox saya di Facebook, boleh hantar email kalau perlukan apa-apa bantuan. Saya dah sebut tadi, saya bukan hanya seorang TNC anda, tapi saya juga adalah senior anda. Jadi dah tentu kalau junior minta tolong, saya akan rasa sangat bersalah kalau saya tak dapat memberikan bantuan. Ketiga, tadi saya sebutkan apa? Ada tiga pintu yang utama dalam kehidupan. Pintu pertama pintu adab, pintu kedua pintu ilmu, dan pintu ketiga adalah pintu berkat. Dengan pensyarah, saya minta tolong jaga adab. Jangan menggelar apa-apa pensyarah. Menggunakan nama-nama yang tak baik, gelaran-gelaran yang tak baik, mengumpat pensyarah di belakang, itu tak boleh berlaku. Mereka tetap pensyarah kita. Dengan semua staf UTHM contohnya, tak kisahlah penolong jurutera ke, pentadbir, pemandu, sesiapa pun, pemandu bas ke, tukang cuci ke, berikan hormat, berikan ucapan salam. Saya tak mahu di kolej kediaman contohnya, sampah sarap ini bertebaran. Sebab kebersihan adalah gambaran diri kita. Kalau kita di rumah kita jaga kebersihan, takkanlah dia duduk di asrama ini kita anggap ada tukang cuci kita boleh buang sampah dari tingkat 5. Jatuh ke bawah kita harap siapa bersihkan. Kita ni semua orang yang terpelajar. Jadi kita kena hormat, tak kisah siapa pun mereka. Beri salam, bila dibantu ucap terima kasih. Dan insya-Allah kita akan jadi orang yang terpuji, orang yang berilmu dan hidup kita akan berkat. Jadi akhir kata, sebelum nanti kita akan masuk kepada sesi soal jawab, saya dengan rasa rendah diri mohon maaf sekiranya sepanjang bersiaran bersama dengan saya ini ada sebarang kekurangan, ada mungkin penjelasan-penjelasan yang tak sampai, ataupun ada perkara-perkara yang mengguris perasaan mana-mana pihak. Saya tidak berniat untuk melakukan demikian, tetapi percayalah sebagai orang yang menjalankan amanah sebagai TNC yang menjaga pelajar-pelajar, sangat saya harapkan pelajar-pelajar baru ini adalah pelajar-pelajar yang bertanggungjawab. InsyaAllah kalau pelajar-pelajar yang bertanggungjawab, UTHM akan cemerlang. Pelajar yang hebat itu datang dari tanggungjawab yang tinggi. Tak perlu disuruh-suruh sangat, tak perlu ditegur-tegur sangat, tapi dia tahu apa dia nak buat. InsyaAllah kita akan menjadi universiti yang hebat. Jadi insyaAllah saya sentiasa mendoakan. Dan ingat, saya sentiasa ada untuk membantu. Saya sentiasa ada. I'm offer myself to assist you at any circumstances. Please approach me. Hubungi saya sekiranya perlukan apa-apa bantuan. Nanti pasukan kami, pasukan HEPA, pasukan UTHM, kita akan aturkan. Sebab inilah khidmat kami. Inilah komitmen kami, dibayar gaji oleh universiti untuk membantu pelajar-pelajar. Jadi kalau ada pelajar yang nak berjaya, dia minta tolong, dah tentu kami ini akan orang kata sangat teruja untuk membantu. Jadi saya harap laluilah MTM ini dengan sangat baik. Dan kita doakan semuanya sihat walafiat, dapat sesuaikan diri dengan udara di Pagoh, bantal dan tilam di Pagoh. Mungkin tak selesa macam kat rumah lah kan. Tapi kita harap tidurnya lena. Tapi jangan lena sangat sampai tak bangun. Jadi ada banyak slot-slot lain selepas ini dan insyaAllah take note, catat apa yang penting dan selamat menempuhi alam universiti. Your first year experience is crucial. So please take care of yourself. Enjoy your study in UTHM. Terima kasih di atas segala perhatian. Mohon maaf di atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Prof di atas penerangan dan juga perkongsian berkenaan dengan pengalaman sepanjang berada di Universiti Tun Hussein Al Malaysia ini. Jadi saya teruskan pula kepada sesi soal jawab daripada para penonton kita di luar sana. Okey Prof, nampaknya kita ada satu soalan daripada seorang student yang bernama Hazika, di mana dia bertanya bagaimana kita sebagai seorang mahasiswa untuk kenali potensi diri kita. Okey. Soalannya adalah bagaimana kita nak mengenali potensi diri. Okey. Soalannya adalah bagaimana nak mengenali potensi. Jadi saya jawab ringkas saja. Potensi ni ada macam-macam cara kita boleh kenal pasti. Cara paling mudah ialah kita kena kenal pasti kita nak apa dalam hidup kita. Jadi kalau contoh saya katakan, saya nak jadi seorang YouTuber. Jadi saya tahu, saya ada potensi tak kalau saya jadi YouTuber? Kemahiran apa yang saya kena pelajari? Kan mungkin saya kena belajar edit video, saya kena belajar shoot video. Itu satu cara. Kedua, kita boleh juga mengenali potensi kalau kita, katakanlah kita berhubung dengan kaunselor. So di UTHM juga ada pusat kaunseling universiti. Jadi kadang-kadang ada beberapa ujian kecenderungan diri yang boleh dibantu oleh kaunselor. Jadi dia akan bagi kita soalan. Jadi oh rupanya kecenderungan kita ini katakan kepada outdoor activity. Oh ataupun misalnya kecenderungan saya kepada pengucapan awam. Jadi ini penting. Jadi bila kita dah tahu kecenderungan, potensi kita, kita cubalah masuk dulu. Kan? Maknanya untuk first time, cubalah masuk pertandingan debat katakan. Boleh menang tak? Kalau contoh baru masuk pertama kali dah kalah. Janganlah kecewa terus menangis tak mau masuk. Tak apa, relax. Mungkin kita cuba 2-3 kali, oh kita dapati mungkin selepas 2-3 kali percubaan macam tak begitu powerful. Boleh tambah baik. Mungkin kita nak stay boleh atau kita mula beralih kepada acara lain. Betul. Jadi yang penting sebenarnya, saya simple je. Pengalaman saya belajar, pengalaman saya bekerja, sebenarnya apa? Saya kena share prinsip ni. Apa prinsip dia? Berani gagal. Pelik lah orang kata. Apalah tak pandai berani gagal. Betul. Berani gagal ni nampak macam buruk tak? Sebenarnya berani gagal ni sangat penting. Maksud saya berani gagal ni, bila you dah try, dan you tak berjaya, baru you tahu kelemahan you apa. Bila you tahu kelemahan you apa, baru you tahu potensi diri you apa. Okay. Macam mana kita tahu dinding tu keras? Kalau kita tak langgar dia. Betul. Dinding ke asrama tu, pelajar-pelajar tahu ke keras ke tak? Cuba langgar. Tapi janganlah langgar betul-betul. Kan? Oh, kita rasa keras, baru kita tahu. Dan macam mana kita nak menghadapinya, baru kita akan boleh rangka strategi yang baru. Kena ada strategi. Tak boleh. Tak ada orang yang tahu potensi diri kalau dia hanya berdiam diri. Tak ada. Tak ada orang nak tolong. Ini potensi awak tak ada. Itu saya rasa, saya sebut tadi berani gagal. Cuba. Supaya dapat membantu mereka. Okey, baik Prof. Di atas penerangan dan juga penjelasan di atas soalan yang sebentar tadi, di mana saya dapat tekankan di sini, kita dapat kenali potensi diri kita apabila kita lebih cenderung kepada sesuatu tu. Lepas tu kalau kita nak kenal potensi diri kita, kita perlu asah bakat tu. Tak boleh hanya dengan berdiam diri. Betul? Okey. Jadi kita teruskan kepada soalan yang nombor 2 daripada saudara Fazrul, iaitu bagaimana cara menarik diri dan rakan untuk minat belajar. Jadi boleh Prof berikan pendapat sedikit? Fazrul tanya kita bagaimana cara menarik diri dan kawan-kawan untuk minat belajar. Ya, Prof. Susah soalan ni. Sebab belajar ni selalu orang tak minat. Jadi nak bagi tips macam mana nak minat ni, susah juga kan, benda yang orang selalu kata belajar boring kan. Ramailah cakap begitu. Jadi macam mana nak tukar belajar jadi tak boring? Kalau saya benda boring orang suruh lagi saya boring. Betul. Kan? Orang suruh-suruh, pensyarah suruh, mak bapak suruh. Tak maulah, tak boleh. Jadi maknanya apa? Sebenarnya nak tarik minat belajar, contoh diploma kejuruteraan awam. Dia tahu tak kejuruteraan awam tu apa? Ke dia ingat kejuruteraan awam ni orang awam? Saya pun takut juga. Ataupun dia ingat kejuruteraan awam ni belajar semua sebab namanya awam kan? Kejuruteraan elektrik. Apa dalam elektrik? Apakah elektrik ini sama dengan elektronik? Jadi maksudnya saya nak beritahu minat belajar ni kena kita mendalami, dan saya bagi simple tips juga. Tadi pertama saya bagi tips berani gagal. Kedua apa? Nak tarik minat belajar ni, carilah role model. Cari satu figura, role model, oh saya nak jadi macam ni. Oh dia hebat dalam kejuruteraan kimia contoh. Saya nak tanya dia apa. Jadi mungkin dia akan dapat motivate kita, sebab bila maklumat tu orang share secara dekat dengan kita, saya percaya dia jadi excitement yang tinggi bagi kita. Okey, baik Prof, di atas penjelasan dan juga menjawab soalan tadi ya. Jadi kat sini saya dapat simpulkan bahawa untuk kita minat belajar setiap orang tu berbeza-beza. Jadi katanya dia boleh diasah mengikut kita punya cara sendiri, yang kreativiti sendiri. Setuju. Okey. Jadi nampaknya kita sudah kesuntukan masa, okay. Jadi nampaknya saya terpaksa. Tapi ada banyak soalan tu lagi. Jadi mungkin lagi. Saya pun faham dia banyak soalan tu. Tanya ada kelab robotik tak, saya nampak di situ. Ada kelab e-sport dan sebagainya. Inspirasi, kejayaan, pointer dekan berapa dan sebagainya. Mungkin urusnya boleh bantu, kopikan nanti bagi pada saya. Jadi mungkin saya boleh jawab tu sebagai FAQ lah. Nanti saya share di Facebook, social media semua. Dan pelajar-pelajar mana-mana soalan yang tak jawab, macam saya kata tadi, boleh juga DM di IG, di Facebook dan juga boleh email. Jadi insyaAllah kita akan bantu. Okey, baik. Terima kasih. Terima kasih Prof. Jadi kat sini saya dapat simpulkan bahawa untuk menimbul pengalaman apabila melangkah ke alam universiti banyak. Antaranya yang seperti Prof tekankan tadi ialah pengalaman, kita perlu ingat asal-usul kita. Yeah. Dan yang kedua ialah transformasi. Transformasi diri kita untuk menjadi yang lebih baik. Dan yang ketiga ialah kita perlu ingat tiga perkara iaitu adab, ilmu dan berkat. Juga berkat. Tiga perkara ini adalah penting untuk kita bina potensi diri kita. Okey, dan saya tekankan juga kat sini adalah yang dalam perkongsian Prof tadi ialah kematangan. Saya sepetik dengan kata-kata Prof iaitu kematangan tidak diukur dari segi umur, tetapi bagaimana cara kita berfikir. Tapi kematangan pula dia terbagi pada 5, iaitu matang dalam memilih kawan, matang dalam membuat keputusan, matang dalam memilih aktiviti, matang dalam urus masa dan juga isi nilai diri. Jadi saya dapat simpulkan di sini input yang Prof telah sampaikan tadi banyaklah, sedikit sebanyak dapat memberi inspirasi kepada mahasiswa semua. InsyaAllah. Jadi sampai di sini saja kita tutup majlis. Terima kasih kepada semua penonton di luar sana. Kita teruskan kepada slot yang seterusnya.